lagi. Makanan saya sudah hilang. Dikasih lah tentu. Habis tuh? Itu. Masa dia diam. Wah, bawa pucuk. Wah, ada makanan. Nak makan lah makanan tu. Masa dia makan. Nyam, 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 nyam. Macam tu ke dia cakap? Okay. Dia makan rumput macam mana? Dia makan rumput macam buah kenangnya saya. Oh, dah kenyang dah dia pula. Nak tidur ya? Nak tidur pula? Nak tidur. Wah, saya ngantuk. Nak tidur ya sini. Masa dia tidur. Masa bunyi. Pasu bunyi ayam. Kukuyu. Macam mana bunyi ayam? Bunyi ayam macam ni. Kukuyu. Macam tu. Macam mana kau cuba? Kukuyu macam tu. Oh, okey. Okey. Kukuyu pasu dia bangun. Wah. Dia bangun. Pasu dia jalan lagi. Tuk, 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 tuk. Dayan. Dayan, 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 Dayan. Mister? Pasti dia tuyun lagi. Pasti dia naik lagi. Pasti dia tuyun. Faham? Dia tuyun, dia tuyun, dia tuyun sana. Pasti dia makan lagi. Rumput ni lagi. Nom, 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 nom. Masa dia tidur. Tak panas ke dalam tu? Tak panas. Okey. Tutuplah balik. Kata nak sleep.